Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua guru-guru dan murid-murid di seluruh Malaysia. Dalam video perkongsian pada kali ini, Cikgu Wei akan membimbing murid-murid dan juga berkongsi untuk menjawab soalan sains dalam buku aktiviti sains tahun 3 sekolah rendah. Okey, seperti biasa, untuk menjawab soalan dalam buku aktiviti, cikgu ada sediakan buku teks di sebelah kanan dalam video ini supaya murid-murid dan juga kita semua dapat membuat rujukan untuk menjawab soalan dalam buku aktiviti dengan lebih mudah. Sebelum memulakan perkongsian dalam video ini, mari sama-sama kita membaca doa kepada murid-murid yang beragama Islam boleh ikut cikgu sama-sama berdoa. dan murid-murid yang bukan beragama Islam boleh membaca doa mengikut kepercayaan masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Baiklah. Untuk video kali ini, cikgu akan sambung tajuk ketumpatan. Tetapi kita akan fokus kepada ketumpatan buah-buahan dalam aktiviti yang ketiga dalam buku aktiviti. Halaman 65 dan buku teks sebagai rujukan kita iaitu buku teks halaman 98 hingga 101. Okey, baik. Mari sama-sama kita jawab soalan dalam buku aktiviti ini Aisyah menjalankan penyiasatan untuk mengkaji perbezaan ketumpatan antara buah P dan juga buah Q Baik, sama-sama kita lihat dalam gambar tersebut Okey, buah P, ini dia labelkan buah P Dan di bawah ini adalah buah Q Tetapi, yang menyukarkan sedikit murid-murid adalah gambar buah ini tidak ditunjukkan dengan jelas hanya dibulatkan sahaja okey jadi kita tak tahu ini buah apa ha, ini adalah trik soalan nak me, untuk ha, memberikan murid-murid berfikir setelah belajar di sekolah kan di, dalam tajuk ketumpatan ni insya-Allah kalau dah belajar anda faham anda boleh jawab cikgu hanya bimbing anda okey kita tengok mengapakah Buah P tidak tenggelam dalam air. Jadi dalam gambar, dalam gambar ini uh, menyatakan bahawa buah P ni tidak tenggelam. Kan dia berada pada dasar air. Dia adalah buah timbul sekarang ni. Last kali nanti murid-murid perlu namakan buah tersebut. Okey, kalau buah Q berada di das, di di dalam air uh, di dasar uh, sorry eh. Silap eh. Uh, buah Q berada di bawah di dasar Buah P ni berada di permukaan air. Okey. P permukaan air dia timbul. Q berada di dasar menunjukkan buah itu tenggelam. Okey, sekarang ni dah berlaku dua keadaan. Satu keadaan timbul, satu keadaan tenggelam. Okey, ini cikgu tulis eh, timbul. Okey, bawah ni tenggelam. Okey. Jadi senang kita faham. Baik. Mengapakah buah pi tidak tenggelam di dalam air? Okey. Apa yang murid-murid telah belajar dengan cikgu-cikgu di sekolah bahawa kenapa uh, sesuatu bahan ataupun objek tidak tenggelam ataupun timbul kerana ditanya mengapakah buah pi kerana kenapa dia tak tenggelam kerana okay, jawapannya kerana buah P sebab soalan dia buah P buah P kurang tempat daripada okay, cikgu sambung kat bawah eh daripada air okey tulis cantik-cantik dalam buku anda bagi kemas cikgu tak cukup tempat jadi cikgu tulis dekat bawah baik dia sebenarnya senangnya Ketimbul dengan tenggelam ni Disebabkan lebih tump Kurang tumpat Ataupun lebih tumpat ha, Itu yang murid-murid kena tahu Jangan anda kata Benda yang timbul ni ringan Benda yang tenggelam ni berat Itu ha, salah konsep tu Kalau benda yang ringan Ataupun benda berat ha, Kapal kenapa dia timbul di permukaan air Air Walaupun dia berat Ah, ha, Jadi yang sebenarnya sesuatu benda tu timbul ataupun tenggelam disebabkan kurang tumpat ataupun lebih tumpat. Okey, bandingkan soalan yang kedua, bandingkan ketumpatan antara buah P dengan buah Q. Jadi anda perlu bandingkan kedua-dua buah ni. Jadi kita boleh katakan bahawa buah P, kita tuliskan buah P dulu. Buah Tapi Kurang tumpat ataupun lebih tumpat Kurang Tumpat Daripada Buah Q Q Ah, ha, Jadi... Itu perbandingan dia. Buah P kurang tumpat daripada buah Q. Sebab... Buah P timbul. Buah Q tenggelam. Benda yang timbul, objek yang timbul kurang tumpat. Objek yang tenggelam lebih tumpat. Okey. Susunkan... Bu buah P, buah Q dan air... Mengikut urutan ketumpatan secara menaik menaik ni maksudnya kita kita letakkan benda yang kecil dulu yang rendah dulu yang kurang tumpat dulu ha, lepas tu dia akan naik kepada yang lebih tumpat. Jadi kita tulis buah P dekat mana? Okey, buah P di depan lah. Buah P sebab dia kurang tumpat. Buah P lepas tu air dan last sekali buah Q, okay. yang paling tumpat sekali adalah buah Q. Sebab buah Q tenggelam ha, air kurang tumpat daripada buah Q. Dan buah P adalah kurang tumpat daripada buah Q dan juga air. Okey. Berikan contoh buah P dan buah Q di dalam petak di bawah. Jadi contoh buah yang timbul, apakah contoh dia? Okey, cikgu bagi satu contoh iaitu buah lemon. Ha buah lemon ni awak boleh test dekat rumah ha, dia akan timbul sebab dia kurang tumpat. Okey buah Q buah yang tenggelam. Apa dia? Banyak buah yang tenggelam ni yang tumpat. Cikgu bagi satu contoh iaitu buah anggur. Okey buah anggur. Okey, jadi kita dah selesai jawapan untuk halaman 65. Baiklah sekarang ni kita akan teruskan Uh, untuk menjawab soalan di halaman 66 dalam buku aktiviti dan rujukan dalam buku buku teks pada halaman 98 hingga 101. Sekarang ni pada halaman 99 hingga 101 baik kita boleh rujuk buku teks jika kita uh, kurang kurang faham untuk jawab nanti. Okey. Baik, uh, banding beza ketumpatan Aktiviti nombor 4 Raja di bawah menunjukkan perbandingan ketumpatan beberapa jenis objek Objek dan cecair ha, Kita gariskan isi penting dalam sebuah bikar Jadi, dalam gambar tersebut terdapat 4 jenis objek yang berbeza 3 objek sedang berada di dalam bikar dan terdapat tiga jenis uh, cecair yang juga berbeza iaitu minyak, air dan juga sirap. Okey, objek, gabus, blok mainan, buah anggur dan juga kunci. Okey, sekarang murid-murid uh, dapat lihat. Nombor satu, nyatakan pemerhatian kamu terhadap gabus. Okey, soalan ni disuruh anda perhatikan gabus. Okey, jadi gabus di atas ni apa yang ada perhatikan? Ha, sekarang ni gabus sedang berada di permukaan minyak. Ah, ha, ni minyak eh? Ni kawasan ni minyak. Ini kawasan ni air. Kawasan ini sirap. Okey, jadi apa yang kita boleh tulis? Okey, gabus timbul di mana permukaan? minyak ok boleh tulis cantik-cantik kemas-kemas ok baik ok jadi apakah inference kenapa anda kata gabus timbul di permukaan di permukaan minyak mesti inference ni mesti sebab dia kenapa apakah sebab kamu terhadap gabus ataupun inference kamu terhadap gabus ok kenapa kita kata gabus ni timbul di permukaan minyak kerana kerana apa kerana Gabus okay, Kita boleh letak Perkataan kerana Gabus Kalau timbul ni maksudnya apa? Lebih tumpat ke kurang tumpat? Okay, gabus Sorry Gabus Pen cikgu Tak lekat Ok, kerana gabus Kurang tumpat ataupun lebih tumpat Ok, Kurang Tempat Tempat daripada siapa? Daripada Okey Daripada Daripada minyak Okey. Okey, bila kurang tumpat dia akan timbul. Kalau lebih tumpat akan tenggelam. Sekiranya kunci soalan yang kedua, sekiranya kunci dimasukkan ke dalam bikar Ramalkan kedudukan kunci yang betul dengan menandakan X pada rajah di atas Ok, jadi kunci ni adalah bahan ataupun objek yang tumpat Kan, dia tumpat sebab dia diperbuat daripada besi besi ni tidak ada ruang udara lagi yang menyebabkan besi tu tumpat. Okey, kalau tak ada ruang udara, bila dia objek tu tumpat, dia akan tenggelam. Ha, tenggelam ke mana? Ke dasar ni. Cikgu tuliskan eh, lukiskan X di sini. Okey. Jadi berada di sini, di sini di bawah sekali sirap. Okey, sirap ni uh, kita andaikan sirap yang yang pekat tu, yang pekat tu. Sebab tu dia berada di paling bawah sekali. Aa, yang belum kita kacau bagi dia sebati Yang pekat tu letak dalam air Cuba awak letakkan uh, pewarna sirap tu yang pekat tu Letakkan dalam air uh, Dan dia akan tenggelam di dasar Ok tu ni sirap ni lah Ok kunci tu dia akan berada di bawah lagi Maksudnya kunci ni lebih tumpat Jadi Jawapan kita dekat ni X ni Ok X ni Kan Ok Seki, uh, Berikan influence kamu Kenapa Sebab apa Kunci berada di bawah dasar ni. Maksudnya kerana kunci lebih tumpat ataupun kurang tumpat lebih tumpat daripada lebih tu empat daripada daripada ha, ah, semua objek dekat sini ni daripada yang paling bawah sekarang ni daripada uh, cecair kan daripada cecair daripada cecair sirap ok sorry Cik punya pen Okey daripada cecair sirap sebab sebab apa kita tulis cecair sirap sebab sirap ni berada di baling bawah sekali dalam bika tersebut dia adalah uh, cecair yang paling tumpat okey sekarang ni uh, ketumpatan ni akan berlaku terhadap dua iaitu cecair ataupun objek uh, tapi dalam dalam gambar ni dalam bikar ni dalam gambar ni yang paling tumpat adalah sirap kerana sirap yang berada paling bawah dalam uh, bikar ini dan dialah yang paling, yang tenggelam paling bawah. Jadi kun, bila masukkan kunci kunci akan berada paling bawah dan dia adalah lebih tumpat daripada cecair sirap. Okey lengkapkan ayat di bawah. Objek dan cecair. Okey nampak juga gariskan objek dan juga cecair yang lebih tumpat ataupun kurang tumpat dari air akan timbul di permukaan air. Okey, jadi yang timbul ialah objek yang kurang tumpat daripada air. Okey, objek dan cecair yang lebih tumpat, uh, kalau dia lebih dia akan tenggelam. Kalau dia kurang, objek itu ataupun cecair itu akan Timbul Okey, selesai Jadi, di sini uh, Anda boleh kelaskan Anda boleh lihat Objek ataupun cecair mana yang lebih tumpat Cecair mana yang kurang tumpat Dan juga objek mana yang lebih tumpat Dan objek mana yang kurang tum tumpat Okey Jadi, cikgu harap uh, Dengan jawapan yang cikgu berikan Dan juga bimbingan untuk menjawab soalan ini Dapat membantu murid-murid menjawab soalan dengan lebih jelas dan jika video cikgu ini memberi manfaat kepada anda anda boleh tekan like share komen dan juga anda boleh tekan butang subscribe yang paling penting cikgu nak anda tekan butang loceng supaya dapat Uh, tahu notifikasi video-video terbaru yang mungkin memberi manfaat kepada anda daripada cikgu gue. Eh. Okay, itu saja kita akan jumpa di video akan datang insyaallah. Terima kasih daripada cikgu. Assalamualaikum. Bye bye.